Tapi berita lebih gembira apabila Arsenal pada waktu itu berada di kedudukan yang keempat dan telah kalah menentang Crystal Palace dan sama sekali tidak dapat mengekalkan kedudukannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bagi yang belum lagi subscribe channel saya boleh subscribe sekarang like dan komen untuk topik yang kita nak loya dalam video kali ini Ramadan tiba Ramadan tiba Ramadan tiba Selamat menyambut Ramadan buat semua umat Islam yang berada di seluruh dunia Tapi cerita kita pada hari ini adalah mengenai Tottenham Hotspur sekarang dah berada di tempat yang ke keempat habis international duty iaitu pemain Spurs Manchester rentak kecemerlangan mereka dalam perlawanan EPL menentang Newcastle United. Oh Newcastle United kelab Arab yang baru. Kalah juga. Di mana kita menang 5-1 di Tottenham Stadium. Oh, kita nak ceritalah dulu tentang gol satu persatu. Yang pertama apabila gol yang dilakukan oleh Fabian Schär daripada Newcastle United dalam free kick. Low free kick menyebabkan kita bolos 0-1 tapi kita Spurs tak nak bagi peluang kita bagi Ben Davies dulu kita bagi defend dulu score di mana Ben Davies telah membuat satu glancing header daripada hasil daripada crossing oleh Heung Minson hmm. tak cukup lepas itu kita bagi wing back kita yang tak pernah lagi menjaringkan gol iaitu Matt Doherty menjaringkan gol dia yang pertama untuk Spurs dalam Liga EPL kita ni jarang nak bersyukur. Tengok-tengok nak kita nak tambah lagi bagi son shooting untuk gol yang ketiga. Baru kita puas hati. Hmm, 3-1. Emerson Royal tengok Doherty skor. Dia pun nak skor. Emerson Royal pun menjadikan gol yang keempat. Tengok, kita bagi wing back saja skor bagi lawan Newcastle ni. Dan akhir sekali, barulah forward kita yang akan skor iaitu Steven Berwine yang sangat perform dalam international duty di mana dia telah menjaringkan 3 gol bersama Netherlands dan kedudukan 5-1 kekal hingga whistle penamat. Dan ini merupakan tiga fakta menarik mengenai perlawanan tersebut. Hello Top 4 Bagaimana kita tahu sememangnya kita gembira apabila kita menang menentang Newcastle United? Tapi berita lebih gembira apabila Arsenal pada waktu itu berada di kedudukan yang keempat dan telah kalah menentang Crystal Palace dan sama sekali tidak dapat mengekalkan kedudukannya dan mereka berada di tempat yang kelima dan Spurs berada di tempat yang keempat tapi kita tak nafikan bahawa Arsenal memang akan berpotensi memotong Spurs kerana Arsenal masih lagi mempunyai baki perlawanan iaitu satu perlawanan berbanding dengan Spurs dan sebenarnya kita harus bagi kredit kepada Antonio Conte kerana telah membantu Spurs daripada di bahagian tepat yang ke-10 dan sekarang berada di kedudukan top 4. Kita tahu pada zaman Nuno pada awal 3 match yang pertama Spurs pada tempat yang sangat tinggi. Namun setelah dikalah dengan Arsenal, kalah dengan MU, maka dia telah dipecat dan menyebabkan Spurs berada di tempat yang sangat rendah. Masuknya Antonio Conte dalam di Spurs dia telah mengubah pelbagai sistem itu sistem taktikal, cara latihan. Antara perubahan yang kita nampak adalah Eric Dier yang dulunya sangat struggle dengan form, sekarang dia menjadi regular starting untuk Antonio Conte. Ben Davies yang dulunya bermain di left back sekarang diletakkan sebagai left center back dan merupakan seorang pemain yang selalu digunakan oleh Conte. Nah, di kita dapat lihat bagaimana karier setiap pemain ini sebenarnya bergantung kepada manager yang ada. Bagaimana manager mampu mengilap potensi yang ada pada setiap pemain. Dan itulah Antonio Conte buat. Tapi kita tak juga mengatakan Antonio Conte 100% bagus kerana ada beberapa player yang dia tak gunakan untuk tactical dia, dia tak pasal lepaskan. Seperti kita tengok Endo Bele, Lo Celso, Brian Gill. Jadi setiap Pasukan adalah bergantung kepada manager ataupun pengurusnya bagi memastikan potensi pemain itu meningkat. Dan kita bagi contohlah di mana pemain yang baru saja dibeli oleh Antonio Conte iaitu Rodrigo Bentacur di mana peranan dia di dalam Spurs pada awalnya kita sebab eh kenapa beli midfield? Midfield kan dah ada. Akan tetapi dia boleh memainkan peranan seperti Hoiberg di mana dia akan cover di mana exposed zone yang ditinggalkan oleh wingback dan dia akan win the ball di bahagian tengah dan yang paling penting dia boleh secara cepat ataupun quickly untuk forward bola bagi membuat serangan itu kelebihannya ada Ben Takor perkara yang kedua adalah wing back penyumbang gol kita dapat lihat dua gol yang dihasilkan dalam menentang Newcastle United terhasil daripada kedua-dua wing back kiri dan kanan dan kita lihat Doherty telah memainkan peranan sebagai left wing back di mana dia merupakan pemain yang dominan kaki kanan kita tahu agak susah sebenarnya kalau dia nak main menggunakan kaki kanan kita nampak beberapa kali dia struggle bila dia running bawa bola dia nak cross dia terpaksa change bola itu kepada kaki kanan dan itu telah membuang sedikit masa dalam sesi menyerang namun kita dapat lihat bagaimana peranan kedua-dua wing back ini yang menjaringkan gol di dalam box telah menjadikan satu game sangat menarik potong job Ken nampaknya sekarang ni. Tapi area adalah yang menjadi risiko dan apabila kedua-dua wingback berada di dalam box kotak penalti pihak lawan, maka zon mereka akan terdedah. Di situ kita dapat lihat Antonio Conte telah menggunakan midfield mereka iaitu Hoiberg ataupun Bentakun untuk cover exposed zone dan tiga center back yang berperanan sebagai menjaga zon masing-masing. Dan kita dapat lihat sebenarnya ada kelompangan dari segi taktikal ini apabila mereka juga di counter attack. Maka mereka akan menghadapi masalah yang besar untuk bertahan. Dan kadang-kadang orang kata, eh semua orang boleh bertahan. Main bola bertahan ni senang. Tak juga kita tengok game malam tadi. Ada 5-5-0 formasi yang digunakan oleh Atletico Madrid untuk bertahan mentang MC. Spurs ada formula bagaimana mereka bertahan mentang MC. Bukan seri tapi menang. Ha, itu mungkin Simon boleh belajar sikit lah daripada Conte. Tanya dia, apakah tips anda? Hari ini saya akan kongsikan tips untuk menang menentang MC. Wait a minute. Who are you? Perkara yang ketiga adalah Man of the Match. Daripada game tersebut, kita dapat lihat bagaimana Hoi Min Son sangat menyelah Doherty, Emerson Royal, uh, Eric Dyer dan Romero. Namun, player yang kita pilih adalah Christian Romero. Mengapa? Banyak gol. Kenapa pilih pemain yang bertahan? Baik, kita dapat lihat. Newcastle mempunyai seorang winger yang sangat baik dan boleh dribble, boleh lari dengan laju iaitu Alan St. Maximin. Tapi, malam tadi, dia umpama kaku terkedu apabila dijaga oleh Christian Romero. Dan kita dapat lihat beberapa item yang sangat berbahaya dibuat oleh Newcastle telah dipatahkan oleh Christian Romero. Kita lihat Joe Willock. Depan gol dia boleh shot. Sepatutnya akan gol. Tapi Christian Romero buat crucial tackle dan block maka dia boleh intercept bola tersebut. Dan pada malam tadi kita dapat lihat bagaimana tackle yang dibuat oleh Christian Romero tujuh daripada tujuh semuanya berjaya dan sepuluh ground duel dia menang lapan maksudnya one by one dia tak orang tak lepas dia sebanyak lapan kali daripada tujuh tujuh passes dia tepat sembilan puluh empat peratus dan ini menunjukkan dia bahawa dia seorang pemain pertahanan yang sangat baik dan layak mendapat man of the match pada game Newcastle menentang Spurs malam tadi dan kesimpulannya kita harap Spurs akan sentiasa menang bagi memastikan kedudukan top 4 akan kekal dan kita akan berada di slot UCL. Jangan lupa kita ada North London Derby menentang Arsenal pada 12 Mei. Itu merupakan penentuan jika kita sentiasa menang selepas itu. Jika kita menang tak Arsenal, maka kita akan kekal di tempat kedudukan yang keempat. Dan yang paling penting, kita tidak akan kalah ataupun seri selepas itu. Apa-apa pun, tetap sokong kelab kita. COS.